Ni satu paket berapa harga bang? RM8 bang. RM8. Ha. Oh, so macam tu RM8 lah. Kan? Ha. Ada nasi, ada ayam. Ada nasi, ada ayam. Hati pedal percuma. Ha. Hati pe Oh, percuma ha, eh. Percuma, yang tu percuma. Ha. Boleh tambah nasi kan? Satu hari boleh jual berapa ekor ayam? Hari biasa lah kata ni. Kalau sini dalam 15 ekor. 15 lah. Eh? Ibarat je. Boleh lah. Tak nak saya. Okay. Tunjuk jap nama kedai. Nasi ayam Zul. RM8. Special 12. Ni dekat Pasar Tani. Taman Soroja. Setiap hari Isnin dengan Khamis. Jumpa abang dua orang ni. Okay. Baik.